Tajuk bab 3 yaitu proses reka bentuk. Oke, bab 3 proses reka bentuk. Oke, minggu lepas kamu sampai tajuk mana minggu lepas? Seorang boleh respon. Apa tajuk kamu minggu lepas? Fiza, apa tajuk minggu lepas, Fiza? Pengurusan proyek. Apa topik dia? 3.1.5 kan? Betul? Okay, minggu lepas kamu telah buat lengkapkan jadual dalam buku kerja iaitu projek borang, projek brief kan? Jadi pada minggu lepas juga cikgu ada minta kamu melakar. Okey, untuk kelas cikgu Felicia, hanya beberapa orang yang sudah hantar lakaran. Okey, tolong ya untuk kelas cikgu dan kelas cikgu Jun, kamu kena hantar lakaran rak alat tulis. Okey, sebabnya lakaran tu nanti adalah kesinambungan yang akan kamu buat pada hari ini. Jadi kamu kena siapkan lakaran sebab 10 markah daripada lakaran cikgu akan ambil untuk peperiksaan kamu. Kemudian 10 markah lagi nanti kamu akan hasilkan mock up. Okey? Jadi tolong ya bagi yang belum menghantar, cikgu masih bagi awak masa untuk buat dalam minggu ini mesti siap lakaran kamu. Okey. Untuk hari ini, kita akan masuk lagi tajuk yang baru iaitu 3.1.6 membina mock-up atau model berdasarkan project brief yang dipilih dengan langkah yang betul. Okey, jadi kriteria kejayaan kamu di akhir nanti PDP kita, kamu dapat menerangkan apa itu maksud mock-up dan apa maksud model. Okey. Kemudian kamu juga boleh menyenaraikan sekurang-kurangnya 6 bahan yang boleh kamu guna untuk menghasilkan mock-up. Okey. Kemudian yang ketiga, kamu juga boleh menyenaraikan sekurang-kurangnya 5 alatan yang kamu boleh guna untuk cantumkan mock-up ataupun model tadi. Dan seterusnya, kamu boleh menerangkan apa kegunaan alatan tersebut. Okey? Dan yang terakhir, kamu akan tahulah apa tips keselamatan apabila kamu menggunakan bahan perekat itu. Okey? So, itu yang akan kamu pelajarilah. Okey, dengan itu cikgu minta awak buka buku teks muka surat 58. Buku teks muka surat 58 ya. Okey. Jadi, setelah kamu membuat saringan borang project brief, okay, proses seterusnya ialah kamu kena membina mock-up ataupun model. Jadi sebelum itu kamu kena tahulah dulu apa maksud mock-up, apa maksud model. Sebelum ni pernah tak dengar perkataan itu? Siapa pernah dengar mock-up? Pernah dengar tak masa sekolah rendah? Pernah dengar? Model pernah dengar? Mungkin kamu pernah dengar tapi tak faham. Jadi sekarang cikgu akan terangkan mock-up ini adalah model olokan, okay, yang dibuat sebelum menghasilkan model sebenar. Okay, dan dia dibina untuk memberi gambaran awal produk, okay, dari segi keseimbangan, rupa, bentuk, warna dan ergonomik. Okay, so itu tujuan mock-up ini dibina. Okay, biasanya jika produk itu bersaiz kecil, maka mock-up akan dibina mengikut saiz sebenar lah. Macam contohnya kasut. Jadi kamu akan buat mock-up kasut tu ikut saiz sebenar. Tengok saiz. Tapi kalau produk itu besar, macam kerusi, macam kereta, jadi kamu boleh buat dia saiz kecil.
Okay, itu ialah mock-up. Okay, kemudian untuk model, dia ada dua. Satu ialah separa berfungsi, satu lagi ialah berfungsi sepenuhnya. Okay, kalau awak lihat separa berfungsi ni, maksud dia kamu hasilkan model itu, produk itu ikut saiz sebenar. Okay, ikut saiz sebenar. Kemudian bahan penghasilan tidak semestinya menggunakan bahan sebenar. Okay, mungkin ada beberapa komponen pada model itu, pada produk itu kamu gunakan produk yang tidak sesuai lah, tapi kamu gunakan juga. Tapi dia dapat berfungsi seperti produk sebenar. Itu maksudnya separa berfungsi. Okay, kalau model berfungsi sepenuhnya, yang ini maksud dia dia dibuat, dihasilkan, dicantum menyerupai objek sebenar. Ini betul-betul yang kamu nak hasilkan. Okay, mengikut fungsi, tujuan, asal. Okay, dan dia dibina menggunakan bahan dan juga kaedah cantuman yang sebenar. Tak ada lagi olokan. Jadi itu beza dia. Untuk hari ini, cikgu akan minta kamu membuat mock up. Okay, mock up daripada lakaran yang awak buat minggu lepas, iaitu kamu buat rak alat tulis serbaguna kan. Jadi nanti pada minggu ini kamu kena siapkan mock up rak alat tulis. Okay, lepas tu nanti send dengan cikgu hasil dia. Okay, boleh faham perbezaan mock up dengan model? Faham cikgu. Okay. Jadi kita lihat contoh. Kita lihat contoh gambar. Kalau mock up ni, kamu tengok gitar ni. Ini gitar bukan betul lah, dia olokkan saja, dibuat daripada polystyrene, dibuat daripada plastik. So ini mock up lah. Okay, sebab dia tidak dapat berfungsi ya. Kemudian yang ini pula mock up. Okay, ini ialah tempat dia bermain lah. Okay, bangunan. Jadi dia buat mock up saja. Dia buat daripada kotak. Okay. Kalau separa berfungsi, ini dia buat kereta, apa nama ni? Kereta perang tu kan. Tapi dia masih boleh bergerak. Walaupun dia kecil, tapi dia masih boleh bergerak. Maksudnya itu ialah separa berfungsi. Ini pun sama separa berfungsi. Okay, dia masih boleh, dia menyerupai seperti motosikal, dia boleh bergerak juga, okay, tapi dia dikecilkan saiznya. Okay, so itu adalah model separa berfungsi. Kalau berfungsi sepenuhnya, ini, dia, ini kereta mainan, walaupun dia kereta mainan, dia memang berfungsi untuk sebagai permainan. Jadi dia boleh digerakkan, dia boleh berpusing, dia boleh stop, dia boleh apa ni, membelok, okey. So itu dia model fungsi sepenuhnya. Ini pun sama. Okey, apabila kita main game tu, so dia boleh berfungsi, okey. Jadi dia guna alat yang sebetulnya lah, produk sebetulnya. Okey. So itu beza dia. Jadi untuk hari ini kamu buat mock up ya. Kamu buat mock up. Okay, kita lihat seterusnya. Okay, untuk buat mock up, apa bahan-bahan yang boleh kamu gunakan? Okay, ini dalam buku teks ada tu, dalam muka surat 58 juga. Okay, kamu boleh guna dawai. Okay, ataupun guna polystyrene, ataupun guna plasticine, guna cardboard. Cardboard ni ialah kotak-kotak tu lah. Kotak-kotak terbuang ataupun bekas-bekas tisu tandas kita tu, itu pun cardboard. Okay, kemudian guna foam. Okay, foam ni yang ibu kamu selalu letak bunga, dia cucuk bunga dekat situ. So itu foam. Kemudian kayu. Okay, kalau ada kayu, ada papan, tu boleh guna. Okay, seperti ini. Jadi nanti untuk mock up kamu, rak alat tulis kamu, kamu pilihlah mana yang sesuai. Tapi cikgu rasa kebanyakan kamu boleh gunakan cardboard lah, kotak. Okay, ataupun kertas keras pun boleh. Ataupun botol-botol kosong, okay, botol mineral pun boleh guna. Okay, boleh buat. Okay, so seterusnya ialah alatan.
Okay, kamu dah kenal bahan-bahan dia, so kamu kena kenal alatan lah. So nanti kalau buat mock up, kamu boleh guna gam saja ya. Guna gam. Kalau ada hot glue gun pun okey juga. Okey, bila hot glue gun ni kena ada glue stick dia lah. Okey. Kemudian ada gam apa ni? Cegu. Kalau guna kotak apa ni? Untuk buat alat tulis tu bolehkah? Boleh. Okey, itu namanya mock up. Okey, kita boleh buat apa ni? Mock up kamu tu boleh gunakan bahan-bahan macam ni tadi ni. Ya. Ni. Cardboard tu ialah kotak lah. Okey. So bila dia sudah dibentuk, itu namanya kotak. Kita sebut kotak, okey. Jadi boleh guna tu. Okey, ada soalan lagi? Okay, ada mungkin dalam sini dalam senarai ni tak ada bahan-bahan itu di rumah kamu. Boleh tanya. Okey, tak ada masalah. Okey. So bahan-bahan awak mungkin kebanyakan kamu nanti boleh guna gam lah. Okey, hot glue gun ataupun ini gam gajah ni. Kita biasa sebut gam gajah sebab dia punya brand kan. Okey, ataupun guna stapler boleh juga. Okey, janji dia kemas lah. Kalau yang guna kayu papan, dia boleh guna ini untuk cantum. Okey, kalau adalah di rumah kamu, cikgu tak paksa kamu. Okey, so kalau dalam buku teks, kamu kena tahu nama ini ya. Nanti tingkatan 2 nanti kita akan banyak buat projek. Jadi kalau cikgu cakap apa itu pistol perekat. Inilah dia. Okey, dalam bahasa Inggeris dia hot glue gun. Okey, hot glue gun. Yang ini lebih tahanlah kalau kita guna gam. Okey, mesti ada dia punya stick. Okey, lepas tu ini super glue. Ini glue yang sangat popular digunakan. So, dia sangat kuat. Okey. Kemudian ini untuk perekat kayu. So ini untuk kayu. Kalau nak gam kayu, kita ada gam khas untuk kayu. Okey, kemudian ini kalau buat PVC, ini gam untuk PVC, untuk pipe ya. Okey, kemudian untuk benang, siapa yang ada guna kain, so boleh guna benang dengan jarum. Ini alatan dia lah. Okey, untuk menghasilkan mock up. Okey. Jadi, so itu sajalah untuk tugasan kamu pada minggu ini. Okey, kalau kamu lihat di situ, bina mock up, okey, rak alat tulis berdasarkan lakaran yang kamu lakar pada minggu lepas. Okey, buat mock up itu. Kemudian, jangan sampai menyusahkan ibu bapa lah. Okey, gunakan bahan yang ada didapati di rumah kamu. Cukup percaya banyak bahan-bahan yang terpakai. Okey, kemudian selepas siap tu, salin nota ringkas. Okey, untuk tajuk hari ini iaitu 3.1.6 lah di dalam buku nota kamu. Sambung balik nota yang lepas. Okey, dah siap screenshot dengan cikgu. Siapa yang tak lengkap, belum hantar lakaran minggu lepas, sila hantar. Okey, sayang tu 10 markah tu. Jadi hantar. Kemudian nanti mock up dah siap pun, sila hantar juga. Itu pun 10 markah. So ada 20 markah lah. Okey, kalau kamu buat, senang-senang dapat 20 markah. Okey, jadi sekarang ini cikgu nak tunjukkan kamu video, sedikit video macam mana membina daripada bahan-bahan terpakai lah. Okey, sekejap lagi cikgu share. Sebelum tu boleh tanya cikgu lah. Ada apa-apakah yang kamu rasa ada pertanyaan kah tentang buat gadget ni? Buat mock up? Boleh tanyalah. Masa ni lah kamu tanya. Okay, saya share dulu yang ada satu video yang cikgu ambil daripada YouTube juga. Okay, nampak? So ini dia buat daripada kotak lah. Okay. Dia buat di kotak. Dia balut kotak itu dengan kertas pembalut hadiah. Okay. Dia punya tombol tu dia gunakan penutup botol.
Oke, okay. Nah, itu dari kota. Di Gunegam, buat glugan. Nah, buatlah hiasan begitu. Mesti sama dengan apa yang kamu lakar. Nah, kalau contohnya kamu nak tukar idea kamu, tukarlah lakaran kamu. Ini contoh-contoh, ini tisu tandas tadi tu, boleh jadikan simpan pensel, botol ni pun boleh, ini plastik boleh guna juga, untuk rak simpan alat tulis boleh, tak ada masalah. Kalau nak jadi pasu tu boleh juga, tapi tema kita ialah kita buat rak alat tulis kan. Ni kalau ada kotak makanan yang terbuang, terpakai. Balutkan. Okey, ini guna botol. Cantik kan? Kebanyakannya boleh guna kotak lah. Kotak kasut. Ini makanan tin. Sekarang kan banyak yang ada makanan tin, boleh juga guna botol tu, tin tu. Thank you.
Okay, boleh buat hiasan. Ini yang makanan dalam tim saya cakap tadi tu. Okay, cantum-cantumkan. Boleh saja guna mineral water pun boleh. Betul. Ni boleh simpan pensel dah, gunting. Ini pun boleh. Siapa ada makanan, botol ni boleh guna juga. Boleh jadi tempat untuk simpan alat tulis pun boleh tu. Tak ada kertas cantik, gunalah kain. Jangan pula lepas ni pergi potong seluar jeans kamu. Pastikan tanya ibu dulu. Pakai ke tak pakai? Ni tempat apa ni, tisu tandas kan? Jangan buang, boleh guna tu, simpan. Ni semua guna kotak. Thank you.
Oke, okay, dia cantumkan. Jadilah rak yang cantik. So, sudah dapat idea sekarang? Okay, banyak sudah idea kan? Jadi, kamu Google dalam YouTube. Banyak tuh. Okay. Jadi, cikgu harap semua boleh buat pada hari ini. Okay, cikgu bagi masa sehingga inilah. Nanti, kalau satu Exora, hari berapa ni? Hari Isnin, hari Selasa kan? Okay, nanti Selasa bolehlah buat ni. Kemudian kalau satu Lavandula, hari Kamis buat. Kalau satu BGV, tengok hari berapa. Jadi hari ni kamu boleh cuba cari idea dulu. Okay, katakan lakaran yang awak buat sebelum ini tidak berkenan di hati ataupun tidak ada bahan-bahan di rumah. Boleh ubah suai lakaran itu dan nanti kamu akan hasilkan ya. Seperti yang kamu lakar. Okay. So ada soalan? Ada soalan semua? Tiada. Tiada. Okay. Kalau tiada, jadi itu sahaja untuk harian hari ini. Jadi terima kasih sebab hadir ya. Okay. Boleh bersurai. Okay. Okay. Sama-sama.